Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang dengan izin dan juga limpah kurnianya kita akhirnya dikurniakan rezeki dan juga taufik untuk hidup dan juga meraih bagi pahala dan juga ganjaran daripada Allah SWT pada Ramadan kali ini. Ramadan pada tahun 1444 Hijriah yang semoga Allah SWT mengurniakan keberkatan bulan ini kepada kita dan juga membuka pintu rahmatnya kepada kita pada bulan ini insya Allah Ta'ala. Jadi bila kita sebut tentang bulan Ramadan, ya kita akan selalu, ya, Alhamdulillah kita di Malaysia kita akan selalu didengar, jadi akan selalu mendengar dan juga akan diingatkan berkenaan tentang salah satu aspek, ya, salah satu aspek bulan Ramadan ini, di mana bulan Ramadan ini merupakan bulan yang mulia, bulan Al-Quran. Bulan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan merupakan bulan di mana unzila fihi Al-Quran. Bulan di mana Al-Quran itu diturunkan. Al-Quran itu diturunkan hudan linnas. Sebagai petunjuk bagi seluruh umat manusia. Tidak hanya terhadap kepada orang Islam, juga termasuklah orang yang bukan Islam. Tidak terhadap kepada orang-orang tua, juga termasuklah kanak-kanak, juga termasuklah kepada seluruh umat manusia yang berada di bumi ini. Tidak hanya terhadap kepada orang Arab, termasuklah orang Arab dan juga orang yang bukan Arab. Ya, linnas. Kemudian Allah ikutkan wabayyinatin minal huda, penjelasan kepada petunjuk, keterangan daripada Allah SWT itu wal furqan, dan juga Al-Quran itu turun sebagai furqan, ya, sebagai pemisah antara yang hak dan juga yang batil. Jadi bulan ini merupakan bulan Al-Quran, maka sebab itu ya kita selalu mendengar para asatidz, para ulama-ulama kita yang di Indonesia sering kali mengingatkan agar memanfaatkan bulan ini untuk membaca Al-Quran, ya, mendapatkan pahalanya. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang sahih, sesiapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, ya, Allah SWT akan menggandakan satu huruf itu dengan 10 kali pahala. Dan Nabi SAW bersabda bahwa huruf itu bukanlah alif lam mim itu satu huruf. Alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, mim itu satu huruf. Berarti 3 huruf di situ. Ada 30 pahala. Itu merupakan rahmat Allah SWT kepada kita, ini umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila mana kita bercerita tentang Al-Quran, sudah tentu ada satu sisi, satu aspek yang kita tidak boleh abaikan berkenaan tentang Al-Quran ini. Di mana Al-Quran ini diturunkan, ya, diturunkan sebagai huda. Kita sudah sebut tadi, huda wa bayyinat wa furqan. Bagaimana Al-Quran itu, bahan bacaan Al-Quran ini, ya, teks yang kita baca ini menjadi petunjuk, menjadi penjelas kepada petunjuk huda, menjadi furqan, pemisah antara yang hak dan juga yang batil. Sudah tentulah ia perlu melalui satu proses yang dinamakan sebagai proses tadabburul Quran, sebagai proses untuk kita menghayati Al-Quran. Saya suka, ya, menerjemahkan perkataan tadabbur ini sebagai menghayati. Kenapa? Dan mungkin, ya, kita tidak tahulah asal dari perkataan menghayati itu apa, tetapi saya dapat kita dapat boleh memahami bahwa yang dimaksudkan oleh kita punya orang-orang terdahulu bila mana disebut tadabbur sebagai menghayati, penghayatan, ada hayat di situ. Apabila kita membaca Al-Quran dengan tadabbur, dengan penghayatan, kita sebenarnya memberi hayat kepada hati kita. Kita memberikan kehidupan kepada hati kita. Ya.
Kita memberikan kehidupan kepada hati kita yang mati, hati kita yang kering, hati kita yang macam batu, hati kita yang terlalu kasar karena dikelilingi oleh segala macam dosa, dikelilingi oleh segala macam maksiat, dikelilingi oleh segala macam perkara-perkara yang mengusutkan kita. Al-Quran lah yang menjadi penyelamat bagi hati kita. Bagaimana Al-Quran itu boleh menjadi penyelamat bagi hati kita? Melalui ini, tadabbur penghayatan ini. Kita mendapat hayat daripada Al-Quran itu buat hati kita. Maka atas sebab itu kita tengok ya, peringatan Allah Subhanahu Wa Taala begitu banyak berkenaan tentang Al-Quran ini dan memerintah kita ya umat Islam untuk mentadabbur Al-Quran. Allah SWT berfirman dalam surah Muhammad, "Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha?" Kenapakah mereka itu tidak mentadabbur atau menghayati Al-Quran? Adakah bagi hati-hati mereka itu ada kunci-kuncinya? Nah, ini peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita tidak mengunci hati-hati kita daripada mendengar dan meresap segala uh, elemen-elemen yang menghidupkan daripada Al-Quran itu. Ajaran-ajarannya, makna-makna yang tinggi, spiritual, makna-makna yang bersifat akhlak, segala apa perkara-perkara yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran itu. Atas sebab itu soalannya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berbeza, ya. Itu berbeza kalau Allah SWT memberi perintah secara langsung. Tadabbaru Al-Quran berbanding daripada kalau Allah kata, afala yatadabbarun Al-Quran. Kenapakah mereka tidak mentadabbur Al-Quran? Berbeza daripada segi penegasan itu. Mana satukah yang lebih membuat kita lebih mendengar ataupun memanggil kita untuk mentadabbur Al-Quran? Adakah perintah langsung ataupun soalan tadi, soalan istinkari tadi, afala yatadabbarun Al-Quran, kenapa mereka tidak mentadabbur Al-Quran? Sudah tentu soalan itu. Sepertilah kita, kan? Seperti kita. Kalau kita katakan, kita perintahkan siapa-siapalah ya, tolong buat ini, tolong buat ini. Kalau kita perintahkan direct, boleh jadi dia buat atau tidak orang yang kita minta, orang yang kita perintahkan. Akan tetapi kalau kita kata kenapa kau tidak buat begini, diafahami bahwa di sebalik seperti itu, kalau dia tidak melakukan perkara yang diperintahkan, akan ada konsekuensi buruk. Begitulah juga apabila kita tidak mentadabbur Al-Quran, konsekuensi buruk itu akan berlaku pada diri kita. Apakah konsekuensi buruknya? Apakah natijah buruknya? Hati kita akan mati. Hati kita akan menjadi keras. Kita akan bahkan tidak akan mendapat huda wa bainati minal huda wal furqan itu. Karena semua itu ada di dalam Al-Quran. Semakin kita membaca saja Al-Quran, tetapi tidak menghayati maknanya. Nah, itu. Ya. Jadi sewajarnya Ramadan kali ini kita manfaatkan untuk lebih mentadabbur Al-Quran. Ya, untuk lebih menghayati Al-Quran. Di dalam sebuah buku yang ditulis oleh Dr. Fahad Al-Wahdi, beliau ada menulis sebuah buku yang baik ya berkenaan tentang tadabbur Al-Quran yang alhamdulillah saya telah terjemahkan bersama sahabat dan juga telah diterbitkan oleh Habib Press. Bolehlah dibaca ya secara sepenuhnya di buku tersebut, tapi saya petik sebahagian ya untuk kita bincangkan pada kali ini. Apakah perkara-perkara yang akan membantu kita untuk mentadabbur ayat-ayat Al-Quran itu? Ya, kita coba untuk membaca ayat Al-Quran. Kita coba untuk memahami maksud ayat tersebut, asbab nuzul, ya kita coba. Tetapi kadang-kadang kita merasakan seakan-akan ada perkara yang memblok, ada perkara yang menghalang penghayatan tersebut untuk betul-betul masuk dalam hati kita. Selain daripada asbab maksiat, ada juga asbab lain. Ya.
yang kita mungkin lupa, kita tidak ingat ketika kita ingin mentadabbur Al-Quran. Jadi ini buku yang sangat baik, saya sangat rekomendasi untuk dibaca. Kata Syekh Fahd Al-Wahbi, di antara perkara yang boleh membantu kita untuk mentadabbur Al-Quran Al-Karim ini ialah kita kena tahu dahulu Al-Quran ini datang daripada siapa. Al-Quran ini datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pencipta segala sesuatu, yang mengetahui segala perkara yang di langit dan di bumi, yang mengetahui segala perkara yang sesuai untuk setiap makhluknya, bukan sekadar manusia. Setiap makhluknya yang berada di langit, di bumi, di air, di udara, di daratan, di gunung, di hutan, semua ini diketahui. Maka dari karena rahmat Allah SWT kepada manusia yang telah mengurniakan kepada kita akal, mengurniakan kepada kita sanubari, Allah turunkan Al-Quran khusus dengan maslahat kita, keperluan kita. Maka prasyarat untuk tadabbur yang berjaya itu, kata Syekh Fadal Wahabi, adalah pertama kita kena kenal siapa ini yang menurunkan Al-Quran ini. Siapa yang berbicara kepada kita. Ya. Siapa yang sedang berbicara kepada kita dalam Al-Quran ini. Dan dengan mengetahui siapa yang menurunkan Al-Quran ini, kita akan mengagungkan Al-Quran. Isi kandungannya itu kita akan lebih menghayati. Oke, itu dibawa sebuah riwayat di sini. Ya. Dibawa sebuah riwayat di sini daripada Salm bin Maimun Al-Khawas. Dia menegur dirinya. Ya. Kata beliau, aku katakan pada diriku, wahai diri, bacalah Al-Quran seakan-akan kamu mendengarnya daripada Allah ketika dia menuturkannya. Sudah diingatkan dirinya itu bahwa ketika membaca Al-Quran ini firman Allah. Ini firman Allah. Bukan firman siapa-siapa. Firman dari Allah SWT. Kemudian beliau mengatakan sesudah mengingatkan dirinya, ketika dia membaca itu ini daripada Allah SWT, barulah dirasakan halawah, kemanisan, penghidupan daripada Al-Quran itu di dalam hatinya. Begitu. Para salafus salih pun mengingatkan diri mereka tentang bagaimana Al-Quran ini datang dari Allah Subhanahu wa taala. Syekh As-Sa'di rahmatullah alaih berkata, sesungguhnya kesempurnaan pengabdian itu ya terletak pada kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan uh, Syekh Fahd Al-Wahbi menyimpulkan, tanpa syak lagi menelaah kitab-kitab tafsir saja tidak cukup untuk tadabbur Al-Quran sekiranya ia tidak disertakan dengan perasaan dan iman yang mendalam bahwa firman ini adalah kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya teringat dengan seorang syekhah, ya, seorang syekhah, uh, dia memberikan tazkirah beliau. Katanya sebelum saya menghafal Al-Quran, ya, guru-guru tahfiznya, sebelum Ustaz hafal Al-Quran, katanya guru-guru tahfiz kami tidak terus memerintahkan kami untuk ambil Al-Quran baca. Tidak. Tetapi mula-mula apa yang dilakukan oleh guru tahfiz itu, kata ambil Al-Quran, pegang Al-Quran itu, bukalah mana-mana muka surat daripada Al-Quran itu, tunjuk mana satu ayat yang di depan mata kita. Kemudian guru tahfiz itu mengingatkan kepada syekhah. Ini kamu kena katakan kepada diri kamu, hada kalam Rabbi. Ini merupakan kata-kata Tuhan. Bukan kata-kata orang biasa. Kata-kata Malikul Muluk. Raja segala raja yang mengetahui segala sesuatu apa yang ada di dunia ini. Maka dirumuskan pengetahuan yang bermanfaat untuk segala umat manusia di dalam Al-Quran. Nah, ini firman Allah Subhanahu wa taala. Allah berbicara kepada manusia. Jadi selepas itu barulah kata Syekh dibenarkan untuk mereka menghafal Al-Quran.
Itu ya, keperluan kita untuk merasakan saat kita membaca Al-Quran, kita bukan baca sekadar untuk ialah untuk mendapatkan pahala, yes, tetapi yang lebih penting ialah kita merasakan ya apa yang kita baca ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah sedang berbicara kepada kita. Ya, Allah sedang berbicara kepada kita di dalam sela-sela ayat Al-Quran. Dan wajib untuk kita istihdar, menghadirkan perasaan tersebut saat kita sebelum kita membacakan Al-Quran. Kemudian di antara perkara yang membantu kita untuk tadabbur juga ialah untuk kita membaca Al-Quran ini dengan tenang dan juga perlahan, yang tidak kelangkabut berurut-urut, tidak kelangkabut dalam membaca Al-Quran. Alif Lam Mim Dzalikal Kitabul La Raiba Fihi Hudal lil Muttaqin alladziina kena slow Alif Lam Dzalikal Kitab. Hal ini akan lebih menghadirkan hati kita, memberi masa untuk hati kita untuk terbuka, menerima segala message-message dan peringatan-peringatan dari Allah SWT di dalam Al-Quran. Ya. Dan tenang di dalam membaca Al-Quran ini membawa kepada memahami dan juga tadabbur. Ini penghayatan itu, dan ini merupakan sifat bacaan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Diriwayatkan dari Hafsah, istri baginda Ummul Mukminin radhiyallahu anha, beliau berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW salat dalam keadaan duduk, melainkan pada hari tahun-tahun terakhir sebelum kewafatan baginda. Baginda salat sunat dalam keadaan duduk, baginda membaca surah dengan tertil, warattil Quran tertila, dengan tertil, kata Sayyidina Hafsah, ini dengan perlahan dan tenang, hingga akan ia menjadi lebih panjang daripada surah yang paling panjang. Jadi hadis ini sahih, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ya, itu sifat bacaan Nabi SAW, dibacakan, ya, dibacakan satu persatu, tidak kelangkabut. Kita mau membaca ini bukan hanya tersekat di sini, kita mau membacanya sampai ke dalam hati kita. Ya, itu Rasulullah SAW mengingatkan ya kepada kita tentang sifat-sifat sekumpulan manusia yang dimaksud Khawarij, di mana mereka ini membaca Al-Quran. Mereka membaca Al-Quran, tetapi sayangnya Al-Quran itu hanya tersekat di kerongkong mereka. Tersekat di sini. Apa maksudnya tersekat di sini? Dia membaca Alif Lam Mim Dzalikal Kitabul La Raiba Fihi, dibacanya tapi setakat di sini. Ayat itu tidak masuk ke dalam hati. Nah, masalah. Jadi kita tidak mau menjadi tergolong orang yang sedemikian. Kita bila kita membaca Al-Quran, kita kena slow, perlahan-lahan, take our time. Apatah lagi kalau kita yang tidak tahu bahasa Arab, sudah tentulah lebih baik untuk kita berhenti satu atau dua ayat, kemudian kita baca terjemahannya. Tidak ada masalah. Bahkan itu lebih baik, karena kita memahami, kita mahu memahami makna isi kandungan ayat Al-Quran tersebut. Oke, kemudian yang ketiga kata Syekh Fahad Al-Wahdi ialah memahami Al-Quran itu sendiri. Memahami Al-Quran merupakan asas bagi tadabbur yang betul, dan ia adalah dengan memahami makna yang dikehendaki daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Ini membaca saja tapi tidak faham, tidak bermanfaat ya. Sudah tentulah kita memang membaca itu memiliki fadilatnya, memiliki pahalanya ya. Tetapi kita ingin tadabbur. Kalau kita tidak tadabbur, hati kita akan menjadi mati. Maka kata Syekh Fahad, untuk kamu tadabbur, hendaklah kamu memahami isi kandungan Al-Quran tersebut. Dan yang seterusnya ialah kita memperelokkan suara. Ini bagi yang suara-suaranya yang cantik lah ya. Boleh mereka membaca Al-Quran. Bahkan siapa pun sebenarnya yang membaca Al-Quran dengan suara yang baik, dengan suara dengan suara yang bertajwid. Ini yang bertajwid ya. Ini termasuk daripada memperelokkan suara. Tidak boleh membaca dengan lahan, tidak boleh membaca dengan salah ya.
Idza ja, za itu perlu disebut dengan betul. Tidak boleh diringankan iza. Beza. Idza ja dengan iza ja. Beza. Memperelakkan suara ketika kita membaca, kata Syekh Fahad, suara yang baik memberi kesan kepada tadabbur firman Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW pesan, ya, Zainul Quran bi aswatikum. Hiasilah bacaan Al-Quran itu dengan suara-suara kamu. Ya, hiasilah Al-Quran itu dengan bacaan suara-suara kamu. Jadi begitulah ya, sebanyak 4 perkara yang kita boleh manfaatkan untuk memperdalami lagi ya tadabbur Al-Quran ini. Pertama ialah kita mengenali siapakah yang menurunkan Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua ialah kita elokkan bacaan kita kepada Al-Quran. Kita membaca. Yang ketiga, kita membaca Al-Quran dengan tenang dan juga pelan. Ya. Dan yang keempat ialah kita memahami isi kandungan Al-Quran tersebut. Wa aqulu qali hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Selamatlah kita insyaallah taala dalam usaha-usaha kita untuk mentadabbur Al-Quran ini, khususnya di bulan Ramadan ini, bulan yang penuh diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan terlepas peluang. Jangan terlepas peluang. Dan juga jangan hanya tadabbur itu di Ramadan saja. Ya. Kita ini memerlukan kehidupan bagi hati kita. Tidak hanya pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini kita jadikannya sebagai permulaan. Insya Allah semoga Allah SWT memberi kita kemudahan. Ya. Once we start, Allah SWT akan memberi kita taufik insya Allah Ta'ala untuk melakukan, untuk mendalami dan juga mentadabbur ayat Al-Quran ini secara sepenuhnya insya Allah Ta'ala. Allah alam. Selamat berpuasa dan juga selamat melaksanakan amal ibadat kita di bulan Ramadan ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.